Halo Rupiah, nak simak sahkan tiri dalam bawah kubrong Cina. Kalau anak simak na kental kembali sini kurang baik ngah. Jangan nak simak ni suai ngah. Di sini kau sahkan tiko nyemcak suah. Kalau ya tentang macam anak simak na ya natural harmoni kau sekian kau tak rapai ngah. Anak simak na sekian kau tak ken. Jadi orang kental kau bawa mendiam macam nak simak interest mungkin simak ode nak simak subscribe kau embang di video kau. Di sini ada teman gen arrow bell and klik apa je kau dia notifikasi kau masuk ada teman gen. Kalau nak simak nanti kita macam ya harmonik korak baik nggak? Ya bah natural harmonik pak. Teknik kan wah, yang aku makan tak lama. Kita lu solo kat nak tak, lu litang kat nak tak demo. Ini kau nak simak nanti aku natural harmonik kau tak luar rabe nggak? Sekian kata natural harmonik kau mereka gak makan tak mungkin. Anjing ya ni yang sekarang mau. Ya natural harmonik kau nak simak tak awas kiat tengah mau. Ya natural harmonik deh. Si jenis apa tak kalah ni ada bagian musang bete metal apa tak kalah, klasik apa tak kalah. Nak simak ni gitarnya saya bangsa kagian, alunan simoni gitarnya bangsa kagian. Mo, ini kemudian aku dokna canggih dongko, mo jadi aku deh jadi aku nak bawa mungkin, alun bawa gitaran nak ada mungkin. Ya aku natural harmonik ko, dia dok nak ada mungkin. Ya 1, 2, 3, 4, 5 mo. Ya 5 orang ini sebenarnya dia dok mabo mo. Ya 5 atau 6 ni caci kerong kene ya. Ya slow song kene mo. Ini song kene mo. Ini natural harmonik mo. Aru ini no five aru six ni jadi kita cuba mo ya describe bo ya point dong apa mo point dong ni siapa ya six aru five mo yan. Tiapnya aru ini deh matikan ini apa matikan mo ya six apa mo seven eight aru seven ni siapa mo dia mo eight aru seven ni siapa mo ya jadi kita cuba dia mo aru ya cik ini matikan ya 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 cik ini apa mo ya cik ini Cikini kakak cikitam, cikini mo, cikitam atau cikini ni kisah perkau mo. Masih apa ciraan? Ya sudah apa sahaja mo. Ya cikini, area sini, area ya bunga mo. Tahu ikut mereka tu kenal teman gen. Ya aku kontrol kan ada nangkanya. Jadi cipa nak jak, cipa kabo, cipa kabo, cipa kabo, cipa kabo mo. Cikitam cipa mo. Ya cipa mana ada kabo belakang mode mo. Ini mo. Asimang ya notes ko pun nakinga, ya notes ko anak simang namin suka tinggal mo. Ya notes ko, asimang nakinga na tamat nga. Ya no ham ni siya ba mo, ya harmonic nga mo. Harmonic aro, ya NH siya mo de, NH de, national highway mo de ne. Ya rin natural harmonic sa ne. NH ni muksungan yan, ya national highway mo de mo. Di ba ni, ansing ni gitaro de, magi angin, natural harmonic ni angin mo. N ni muksuan natural, atau H ni muksuan yang harmonik mo, natural harmonik ni agaknya. Dahal semua nanti tentang skin ni kau betul katkan mo artificial harmonik yang kau skatkan, nanti kau lepas harmonik yang kau skatkan, di bawah betul dia natural harmonik kau skatkan mo. Ya semua notes kau betul kau mo N H yang mana dia fahamkan natural harmonik ni ibu mo. Jadi ya bunga atau teknik seperti kau mo. Ya kau mungkin control katkan di bawah kau katkan mo. Alam mana nanti bo? Masa kau berdiri kakek mo, dia kakek apa mati tu tak kakek mo na, tu ni ni yang ode, ikut de, dikit mana angkene, dikit step mana angkene, ya ode, alam malasan na tapo mo ino ino fretul na tapo mo, dikit na tapo, na masa kau kita long ode, dikit nama apa tapo mo, tap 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 nama tapo mo, ikut di sini kak sini kak sini kat pro mo, na control untuk kau ode, control mana ode, ngai nama, dikit mo, dia kakek apa mo, alam malas apa. Ya, jadi apa sih kau tu kan? Tep tep nak pegang mana? Ya, aku kasih ni apa? Okay. Alam alam nanti apa mana? Jadi nak apa sih kau alam mana? Ya, jaksi kau kontrol apa mana? Ya, kau deh, tham kau deh ni ke? Donjur mau ajar mana? Mainan dikit dona deh. Pending kau nasi dona. Ni mumbai kau deh. Ya, nanti dona apa mana? Ya, kau deh dikit dona apa? Kau agen cuma ni ke? Okay mana? Kamu deh mana? Kamu deh mana? Pemu ya gemuk kau mana bunga ardo? Ya, do kau ni ardo? Last one, mo. Okay. Okay. Okay, untuk nak teman kian, mo. Okay, mo. Yang ni, saya kisah ya, dog string ni, first string ni, mo. Ya, first string ni, dog string ni, berkhayal.
coba. Si rakke tiap nang ni tiap nang dah kali tu kan bos plan untuk apa mahu tiga bang. Bagaimana? Tiga tu kan teman gen dah awak nak si mana drive kon ada ni nama drive pun mereka gama drive apa drive pun dia tu bata tu nak kata hijau bata. Bagaimana? Ya bunga aru dok seni mah bunga aru dok ini kisah puma aru seni aru cet mah. Bagaimana cuba? Ada cik ni cik tamu. Demo, mana aku kat limit skuting demo ya? Demo, five ni beri. Second string atau third string mo? Macam mana second string atau third string ni? Bas ni no komos ni arca ni no? Okay. Demo. Cikgu tu kau tak makan? Jira kan nak gen mon am. Ya, gambar asal nak gen ko alam malak gambar tebo. Rumput napa nak sik ko din nak leba control ko tak sik ko. Ya alam malak nak tebo mo. Alam malak sik tebo ne. Ge mo. Na na ya mo agre ya mai patu de ni men khas ne. Ya ko. Ge mo. Alam malak nak tebo mo. Try ka bo ne ge. Ya kau dah ada gambar nasi jatuh kat tengah mon. Mereka gambar ni aku tak sih kontrol kat bawah. Nak simang antara tengah jatuh kat bawah. Dikin kat nak teman kian harmoni natural harmoni kau dah. Nak simang nang lah artificial harmoni yang aku bersikiat kian atau fish harmoni yang aku bersikiat kian. Tadi nak simang naya aku sah. Sekarang abang emang sikiat cing mon natural harmoni kau. Dikin untuk nak teman kian natural harmoni kau cikin ni atau seni atau bunga mon. Dikin untuk nak teman kian dah nak simang canggih ni beber amat sih kian. Wah alam malasan mon. Tiranglah mungkin. Tiranglah mungkin. Jika kau terbang mungkin mana semang ni, dokna dokan ni krisong lagi, nara semang ni notes ni krisong lagi. Jangan awak semang ni natural harmony koba. Mereka dori ni patok nara teman. Gen, sekiat gen dori ni patok nara teman. Nah, awak jangan lo sekiat gen. Tahu dia saya orang ayam. Mereka dokna nara khusus sekiat ya. Tali video ni orang ayam. Semang sekarang tiga orang video ni betul lah.